السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزًا عظيمًا الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم آت نفسي تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها الحمد لله شكر pada Allah Azza wa Jalla kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia yang Allah Ta'ala berikan, dapat kita sekali lagi bersama pada malam ni. Dan sambungan kita dalam mukhtasar mazhab akidah dan firqah dalam Islam masih lagi di bawah kelompok Syiah. Dan kita berada pada bab yang khusus, iaitu Syiah yang ghulat ataupun disebut dengan nama Syiah yang melampau. Perbahasan kita sambungan ialah pada Rawafid ataupun Syiah Rafidah. Kita ada 12 kumpulan lagi untuk kita habiskan kumpulan Syiah ni. Dan lepas pada ni kita akan masuk perbahasan kepada kelompok Mu'tazilah. Dan malam ni sambungan kita ialah Rawafid ataupun Rafidah. Apa yang disebut oleh penulis Hafizahullahu Ta'ala, dia kata mereka ini, iaitu Rafidah, pada asalnya ialah orang-orang yang berpisah daripada Imam Zaid bin Ali rahimahumallah, kerana Imam Zaid mengaku Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma. Zaid bin Ali daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengiktiraf Abu Bakar dan juga Umar mereka bertindak keluar ataupun tak bersama dengan Imam Zaid kerana menerima Abu Bakar dan Umar. Tetapi mereka enggan mengikut di mana perkataan Rafidah atau Rawafid itu daripada perkataan Ar-Rafdu yang bererti enggan. Lalu mereka dinamai ataupun dikenali dengan nama Rawafid ataupun Rafidah, mari pada perkataan Ar-Rafdu dalam bahasa Arab yang bermaksud enggan, tak mau mengakui keislaman Abu Bakar dan Umar, mengiktiraf Abu Bakar dan Umar ialah sahabat Nabi dan mereka ialah daripada kalangan sebaik-baik orang daripada kalangan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menurut pendapat setengah ulama, orang yang menggelarkan mereka dengan nama itu ialah Al-Mughirah bin Sa'id. Ni orang pertama yang memanggil kelompok ni dengan nama Rafidah ataupun Rawafid. Apabila mereka itu telah enggan mematuhi Imam Zaid dan membiarkannya sehingga dibunuh oleh musuh. Dengan sebab Imam Zaid bin Ali rahimahumallah, Zaid bin Ali ni ialah daripada keturunan Ali bin Abi Talib, tapi bukan daripada zuriat Fatimah. Maknanya anak yang keluar daripada isteri lain, bukan isteri, sebab Ali tak pernah berkahwin dengan mana-mana perempuan selain daripada Fatimah. Maknanya anak ni ialah datang daripada hamba yang dimiliki oleh Ali bin Abi Talib. Jadi dengan sebab Imam Zaid ini dia mengiktiraf Abu Bakar dan Umar, kelompok ni telah pun menolak mereka, menolak Imam Ali, biarkan sehingga dia dibunuh oleh kelompok pelampau. Menurut Al-Maqrizi,
Mereka ialah golongan yang melampaui kasih kepada Ali karramallahu wajhah dan melampaui benci kepada Abu Bakar, Umar dan Uthman dan Aisyah radhiyallahu anhu. Dengan sebab kebencian yang besar kepada Abu Bakar, Umar, Uthman dan sebahagian daripada isteri-isteri Nabi, itu utamanya Aisyah radhiyallahu anha, jadi mereka ni over sangat mencintai Ali sehingga pergi kepada mentuhankan Ali. Akhirnya mereka pilih untuk tak bersama dengan mana-mana orang yang suka pada Abu Bakar, Umar, Uthman, walaupun daripada zuriat keturunan Ali bin Abi Talib juga. Golongan ini juga mempunyai i'tiqad yang sangat berlainan dengan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Antaranya ialah mereka berkata tidak layak menjadi khalifah melainkan daripada anak cucu Ali. Yang boleh jadi khalifah ialah anak cucu Ali. Tapi sekarang ni dia tolak juga Zaid bin Ali ni. Tidak wajib berjihad melainkan setelah lahirnya Imam Ar-Ridha yang diseru daripada langit supaya dipatuhi perintahnya. Inilah cerita-cerita, hikayat-hikayat yang diorang buat untuk membenarkan kumpulan diorang. Allah mewajibkan sembahyang 5 waktu, iaitu salat fardu pada tiap-tiap hari, pada waktu siang dan juga malam. Tetapi mereka telah bersembahyang dalam 3 waktu sahaja, iaitu subuh, zuhur dan maghrib. Zuhur tu dia jamak sekali dengan asar dan maghrib tu jamak sekali dengan isyak. Sebab apa? Sebab kita semua sedang bermusafir menuju pada akhirat. Tu salah satu pada pandangan dia orang. Jadi dengan sebab satu orang tu dia musafir, dia boleh jamak lah. Jamak dan qasar. Itu pandangan dia orang. Jadi dia orang sentiasalah berada dalam salat, salat jamak dan juga qasar tu sendiri. Mereka juga memusuhi malaikat Jibril. Itu pada bab fiqh. Ni pada bab akidah, bermusuh dengan malaikat Jibril alaihi salam kerana silap menurunkan wahyu. Okay. Cerita berbalah dengan malaikat ni sebelum ni kita dah bahas. Agama apa yang bergaduh dengan malaikat ni? Iaitu agama Yahudi. Yahudi mereka tak suka pada Jibril sebab Jibril ni lah yang menurunkan wahyu beritahu pada nabi-nabi yang berada dalam kalangan Bani Israel mereka akan diazab oleh Allah Ta'ala. Kerana kes tu je tak suka pada Jibril. Satu kes yang, satu benda yang tak masuk akal. Sebab apa? Kalau kamu tak suka bermusuh dengan Jibril pun tak ada apa-apa keuntungan, tak ada apa-apa kerugian, tak ada apa-apa keuntungan dan tidak ada apa-apa kerugian pada Jibril tu sendiri. Jadi mereka ni ada mirip dengan Yahudi. Memusuhi Jibril kerana Jibril dikatakan telah silap menurunkan wahyu. Sepatutnya wahyu itu turun pada Ali bukan turun kepada Nabi. Mereka menjadikan imam-imam mereka seperti Tuhan. Mereka menyembah kubur imam-imam mereka dan lain-lain lagi ajaran yang membawa mereka terpesong daripada menjadi Ahlul Islam. Dan mereka mewujudkan kubur-kubur secara sangkaan dan andaian semata-mata. Macam mana yang kita tengok di Karbala, di Iraq hari ini, di situ dikatakan terbunuhnya Imam Hussein ataupun cucu Nabi Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma. Okay. Jadi mereka pun buatlah besarkan tanah Karbala tu, sucikan tempat Karbala tu. Okay. Dan dalam sebahagian kepercayaan mereka, mereka percaya bahawasanya Hussein bila mana dia terbunuh di Karbala, terpisah antara kepala dan badannya. Dan dikatakan kepalanya tu dibawa sampai ke Mesir hari ini. Sebab tu kalau kita pergi ke Kaherah hari ini, dia ada Maidan Hussein. Maidan Hussein, situ ada satu masjid nama dia Masjid Hussein. Kalau kita pergi masjid tu, dia ada satu kawasan ataupun satu bahagian tu, dia letak macam satu kotak besar. Di situ dipercayai kata kepala Imam Hussein duduk situ. Wallahu a'lam, sebahagian para ulama menyanggahi tentang kebenaran fakta itu. Okay. Cuma kalau kita tengok apa yang berlaku di Karbala tu, confirm lah diorang pergi ke kubur Hussein, diorang mencantikkan kubur Hussein dan diorang buat macam-macam amalan-amalan khurafat, amalan-amalan yang bukan daripada syariat, termasuk juga di Masjid Hussein di Kaherah tu. Walaupun masjid tu dia tumpuan orang, sebab masjid tu dia sebelah dengan satu jalan
ataupun pasar yang lama di Mesir, Khan Al-Khalili. Situ kalau orang-orang pergi berjalan ke Mesir, situ ialah antara tempat yang orang akan pergilah. Okay. Dalam Masjid Hussein tu kita boleh tengoklah. Dan orang pergi ke bekas yang simpan kepala Hussein tu, dia orang akan berdoa, dia orang akan meratap, dan dia orang akan tulis-tulis hajat, dia orang akan selit dalam ada ruang-ruang atau kotak-kotak yang dikatakan tersimpan kepala Hussein. Benda yang sama juga berlaku di makam Imam Syafi'i dan lain-lain lah. Okay. Cuma nak katanya itu ialah bab-bab penambahan. Cuma nak katanya dia orang kalau terdesak, dia orang akan buatlah makam-makam Hussein di tempat lain. Sebab tu kalau kita pergi ke Uttar Pradesh di India, di India pun ada satu tempat, nama dia Imam Bara. Situ ialah dikatakan kubur Hussein juga. Entah daripada mana dia kona sampai boleh pergi ke India tu. Ha, cuma itu ialah benda-benda yang tak pelik, dan kita tak terkejut sangat kalau Syiah yang buat. Ha, cuma kita pelik bila mana yang mengaku Ahlus Sunnah pun buat juga amalan tu. Yang di India tu mungkin tak pergilah kot. Yang di Mesir tu. Ha, sebahagian pelajar-pelajar, tak semua, sebahagian. Saya sebut nanti orang marah. Tapi ada sebahagian pelajar-pelajar Melayu kita, time nak exam dia tulis hajat, dia selit juga dekat kotak Hussein tu. Dia tu tak study pun, tapi dia nak exam pas dia buat kerja macam tu. Okay. Ini betul-betul musibah sebenarnya. Okay. Dulu saya pernah sebut, kena hentam perut. Dia kata orang Jordan tahu apa, bukan orang belajar Mesir pun. Okay. Tapi dalam yang duk hentam-hentam tu ada seorang mengaku yang pernah buat. Ha, cuma dia nak kata, kita kata salah tu tak betul. Tak boleh kata salah. Benda tu masih lagi dalam khilaf yang diraikan. Macam khilaf kunut tak kunut. Benda tu tak ada kena-mengena pun. Itu hanyalah khilaf yang kamu khilafkan. Yang kamu mu'tabarkan kaul dia. Sebenarnya dia bukan daripada kaul yang diterima pun. Ha, ini antara benda-benda yang berlaku jugalah. Okay. Terutamanya di Mesir tu lah. Okay. Di India tu orang Melayu kita tak pergi sangat. Sama jugalah di Karbala tu pun. Okay. Kemudian dia kata sini, mereka menyembah kubur, imam-imam dan lain-lain lagi daripada ajaran yang membawa mereka terpesong daripada menjadi ahlul Islam. Sebab tu sebahagian para ulama mengeluarkan Syiah Rafidah ni daripada kumpulan Islam. Mereka bukan Islam. Mereka bukan Islam sebahagian. Ada yang cuba nak cari titik persamaan, masih lagi cuba nak berbincang, nak bermuzakarah, dan mereka tidak cepat mengkafirkan. Itu pandangan ijtihad masing-masing. Okay. Cuma kalau tengok dari segi sejarah, bahayanya bersama dengan kelompok Syiah ni ialah kalau kita tengok mereka sangat banyak melakukan pengingkaran. Mereka sangat suka mungkir janji. Janji macam nak, orang kata apa, nak berbaik, nak okey apa semua. Tapi mereka ni ada satu konsep yang nama dia taqiyah. Dan benda tu kita tak boleh nak trace ataupun nak kata apa, nak jamin bahawasanya mereka tu ikhlas dalam bersama dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Walaupun ada sebahagian mereka yang agak terbuka dan moderate dalam isu ni. Okay. Itu kelompok Rafidah. Kelompok yang kedua ialah Kaisaniyah. Ini nama-nama dalam kelompok Syiah yang jarang kita dengar. Kita biasa dengar Isna Asyariyah ataupun Rawafid ataupun Rafidah. Di antara mazhab Syiah yang melampau juga ialah Al-Kaisaniyah. Mereka ialah pengikut seorang yang bernama Kaisan yang bergelar Abu Amrah. Setengah ulama menyatakan dia adalah hamba kepada Ali radhiyallahu anhu. Dan ada juga ulama menyatakan bahawa dia adalah murid kepada Muhammad bin Al-Hanafiyah radhiyallahu anhu. Mereka sangat ta'assub kepada Muhammad bin Al-Hanafiyah. Kelompok Kaisaniyah ni dia over melampau pada Muhammad Al-Hanafiyah. Ha, yang ni yang datang kemudian lepas daripada Ali bin Abi Talib. Kelompok Al-Kaisaniyah ini banyak terpengaruh dengan ajaran agama Hindu. Yang ni yang banyak tersebar di kawasan India dan Pakistan, terutamanya di Uttar Pradesh yang ada tempat nama dia Imam Bara tu. Okay. Situ antara pekatlah Syiah di situ. Okay. Seperti mempercayai bahawa roh orang yang telah mati berpindah kepada jasad orang yang hidup di dunia. Samalah macam yang ada dalam Hindu, iaitu reinkarnasi ataupun tanasukh al-arwah. Banyak kelompok Syiah percaya dengan fahaman ini. Termasuk juga kelompok-kelompok yang disebut dengan nama Batiniyah, sama ada Batiniyah dalam
Yahudi, batiniah dalam Kristian, batiniah dalam Islam daripada kelompok Sufi, dan juga batiniah dalam Syiah. Okay. Perkara yang menjadi akidah mereka ialah bahawa bagi tiap-tiap sesuatu itu ada zahir dan ada batin. Ini kaisaniah. Dia orang lebih kurang sama macam batiniah. Sebagaimana adanya ruh dan jasad, mentakwil hukum-hukum syarak yang berkait dengan sembahyang, puasa, zakat, haji dan lain-lain dengan beberapa orang pemimpin mereka, apabila mencapai darjat taat kepada pemimpin-pemimpin itu, maka masalah-masalah syar'iah boleh ditinggalkan. Samalah dengan kelompok batiniah. Kalau dah sampai pada satu makam, imam tu sudah memberikan orang kata apa, kebenaran pada pengikut dia ni, maka dia disebut sebagai golongan yang diangkat syariat. Maknanya tidak tertanggung lagi pada dia syariat. Setengah daripada mereka kurang percaya pada hari kiamat. Mereka mempercayai bahawa imam mereka akan kembali semula ke dunia. Dalam perkara ini, mereka seperti mazhab As-Sabaiyah. Tetapi imam mereka ialah Muhammad bin Al-Hanafiyah, salah seorang anak Ali radhiyallahu anhu yang bukan daripada Fatimah radhiyallahu anha. Maknanya ramai anak kepada sahabat yang mulia ni, iaitu Ali bin Abi Talib ni, anak-anak yang bukan daripada perkahwinan dengan Fatimah, anak daripada hamba ni, banyak diambil oleh kelompok Syiah untuk dijadikan sebagai ketua diorang, lalu menisbahkan kelompok diorang. Okay. Mereka percaya bahawa Muhammad bin Al-Hanafiyah masih hidup lagi. Maknanya belum mati. Dia tinggal di Bukit Radwa, dikawal oleh singa dan harimau. Dari matanya keluar air dan madu. Ini kepercayaan karut diorang lah. Duduk di Bukit Radwa. Radwa ni kawasan antara Iran dan Iraq hari ni. Dan dia akan keluar di akhir zaman. Berkata sebahagian penyair mereka, ala innal a'immata, ala innal a'immata min Quraish, wulatul haqqi arba'atun sawa, ala wassalathati min banih, humul asbati laysa bihim khafa, qabsat sibtum imanun wabrun, wasibtun ghaibiyatihi karbala, wasibtun la yazuqul mautu hatta yakudul khaylu yuqaddimuhul liwa, taghibu la yara fihim zamana, biradwa indahu ashalun wa ma'a. Artinya, ingatlah sesungguhnya imam itu mestilah daripada kalangan Quraisy. Yang sebenarnya menjadi pemimpin itu ialah empat orang, Ali dan tiga orang anaknya. Mereka itulah cucu Nabi yang tidak boleh disembunyikan, iaitu cucu iman dan taqwa, iaitu Hasan radhiyallahu anhu, dan cucu yang hilang di bumi Karbala, iaitu Husain radhiyallahu anhu, dan cucu yang tidak lagi merasai mati sehinggalah dia memimpin tentera dengan menunggang kuda yang didahului oleh bendera, Muhammad bin Al-Hanafiyah radhiyallahu anhu. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, cerita-cerita ni didominasi oleh beberapa kelompok. Sebab kita kena tahu Syiah ni dia bertebaran. Kita jangan nampak Syiah duduk di Iran, di Iraq, di India, di Pakistan. Mereka ni kadang-kadang sebahagiannya ialah daripada kalangan profesional dan daripada kalangan intelektual yang belajar tinggi. Kadang-kadang mereka duduk di universiti, jadi fellow, jadi pegawai penyelidik. Okay. Sebab tu kita akan tengok, kalau tuan-tuan ingat, beberapa 10 tahun yang lepas, lebih kurang, ada satu video dalam YouTube yang ada episod banyak. Nama dia ialah The Arrival. The Arrival ni banyaklah dalam tu teori konspirasi. Teori konspirasi ni dulu dah diam. Datang COVID ni ada lagi orang percaya dan ada lagi orang yang promote dan kuat beriman dengan benda tu, percaya dengan benda tu. Jadi dalam video The Arrival ni, dia ada berapa episod? 30. Tapi dalam video tu dia banyaklah buat takwilan. Okey. Bila mana kita tengok dia punya flow tu, dia ikut macam mana flow keluarnya Imam Mahdi dalam Syiah. Sebab tu dia orang ambil potongan cerita Lord of the Ring mana tah. Lepas pada tu satu orang lelaki dengan janggut putih, jubah putih, duduk atas kuda apa semua. Itu ialah bayangan-bayangan dia orang tu. Itu ialah bayangan-bayangan dia orang. Okey. Jadi Muhammad bin Al-Hanafiyah ini, mereka percaya dia orang tak mati, dia tu tak mati, dan akhirnya dia akan datang di akhir zaman dengan menunggang kuda dan membawa bendera
yang mana dia telah menghilangkan diri, tidak dilihat di kalangan mereka bersama masa. Dia bersembunyi di gunung Radwa, di sisinya air dan madu. Ni syair bagi kelompok Al-Kaisaniyah. Selepas berlalunya beberapa zaman yang mencabar, tiba-tiba mazhab Al-Kaisaniyah ini berpecah pula kepada beberapa mazhab yang berkhilaf dan berbeza pendapat di antara satu sama lain. Maknanya daripada Kaisaniyah ni keluar pula kelompok-kelompok yang lain. Semua benda yang kita sebut ni ianya ialah pembahagian-pembahagian yang dibuat oleh penulis untuk tunjuk pada kita banyaknya pecahan Syiah ni. Ini pun sikit. Sebab kalau orang yang kaji betul, kita akan tengok Syiah tu berpecah lebih daripada 200 pecahan. Dan satu orang Syiah tu dia tak tahu pun dia tu Syiah belah mana. Dia macam kita lah orang Melayu. Syok sangat duk angkat bendera mazhab Syafi'i dengan Asy'ariyah Maturidiyah ni, cek punya cek rupa-rupanya pengikut Ibrahim Al-Qurani. Batiniah tu baru tahu. Cuma guna nama orang untuk betulkan yang kita pegang. Okay. Sebab apa? Sebab sikap tak mau gaji pun nak bawa yang dah lama dipegang tu saja. Itu antara sebab satu orang dia tak perasan bila mana kita buka baru tahu. Ini rupanya konten asal dia kumpulan ni. Okay. Kumpulan seterusnya ialah Al-Hashimiyah, iaitu mereka yang menjadi pengikut kepada Abu Hashim bin Muhammad bin Al-Hanafiyah, anak kepada Muhammad bin Al-Hanafiyah. Mereka berkata, selepas tiadanya Muhammad bin Al-Hanafiyah, maka anaknya Abu Hashim yang menjadi imam kepadanya. Diserahkan rahsia segala ilmu, diperlihatkan kepadanya segala ufuk ilmu yang berhubung dengan hakikat diri. Golongan ini mengutamakan takwil ayat-ayat Quran. Mereka berkata tiap-tiap yang zahir itu ada batinnya, sebagaimana bagi tiap-tiap orang itu ada ruhnya. Bagi tiap-tiap ayat yang diturunkan ada takwilnya, dan bagi tiap-tiap alam misal ada hakikatnya. Maka sesiapa yang berhimpun kepadanya ilmu-ilmu perkara yang tersebut di atas, maka dialah orang yang layak menjadi imam. Jadi dia orang letak benda tu kepada anak anak Muhammad bin Al-Hanafiyah yang dikatakan ghaib oleh kumpulan Kaisaniyah ni, iaitu beri pada Abu Hashim. Lalu kumpulan ni nama dia Al-Hashimiyah. Al-Hashimiyah ni ada dua. Satu Al-Hashimiyah ialah kabilah yang terkenal di Hijaz, kemudian berpindah ke Syam. Kabilah ni dia guna nama dia Al-Hashimiyah, tapi dia orang lebih terkenal dengan Bani Hasan, iaitu hari ni ialah susu galur nasab keturunan keluarga Raja Jordan hari ni. Raja Jordan hari ni, sebab tu kalau kita tengok negara Jordan ni, nama rasmi dia macam kita Malaysia lah. Okay. Nama rasmi dia ialah Al-Mamlakatu Al-Urduniyatul Hashimiyah, the Hashimite Kingdom of Jordan. Sebab yang memerintah tu ialah Bani Hashim, turunan Nabi yang asalnya di Mekah dulu. Cuma dia orang ada bergaduh sikit dengan zaman Turki Uthmaniyah dulu. Sebab dia orang nak keluar daripada naungan Turki Uthmaniyah, akhirnya bergabung dengan British. Menang British boleh menguasai, tapi British mungkir janji. British tak bagi pun kekuasaan pada Bani Hashim di Hijaz. Akhirnya pecah sikit negara Syria, tanah yang gersang tu buat negara baru nama Jordan ataupun Urdun. Sebab Jordan ni dia bahagian daripada Syria dulu. Jadi duduklah Sharif Hussein Al-Hashimi tu dengan keturunan-keturunan dia sampailah hari ni Malik Abdullah Thani, Raja Abdullah bin Hashim bin Talal, kalau saya tak silap lah nama Raja Jordan sekarang ni, dan raja muda dia sekarang nama dia Al-Amir Hussein bin Abdullah. Okay. Jadi ini ialah keluarga Hashimiyah. Tapi kalau tuan-tuan tengok muka Raja Jordan, tuan-tuan boleh Google tengok muka Raja Jordan. Muka Raja Jordan ni dia dah mix dengan Rom. Jadi muka dia tak nampak Arab sangat. Termasuklah anak dia. Anak dia putera Hussein. Sebab dia orang ni kahwin campur, dia cross antara Rom, Arab. Jadi muka dia orang mirip kepada Europe ataupun bangsa Eropah. Beza dengan raja-raja di negara teluk lah, ataupun pemimpin di negara teluk macam
Arab Saudi, Qatar, yang tu mukanya muka Arab lah, Oman apa semua. Yang Jordan ni dia muka, dia kata apa, muka mix Europe lah, orang-orang Rob. Okay. Yang tu Hashimiyah tu bukan Syiah lah. Hashimiyah tu bukan Syiah. Okay, Hashimiyah tu dia Ahlu Sunnah wal Jamaah lah. Okay. Hashimiyah ni ialah Hashimiyah yang ada dalam kelompok Syiah. Ada ke tak ada kelompok ni, wallahu alam, tapi ini ialah sekadar study, kajian dari segi pecahan kelompok mereka. Menurut pendapat Abu Hashim yang menjadi pemimpin mazhab ini, bahawa roh berpindah daripada seorang kepada seorang yang lain, dan roh Allah Ta'ala, ha, tengok, okay, roh Allah Ta'ala berpindah sehingga sampai kepadanya dan menjelma ke dalam dirinya. Roh Allah Ta'ala tu maksudnya ialah tiupan, macam mana yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Adam waktu lembaga dia dah siap, patung dah siap, juga kepada Nabi Isa ke dalam rahim ibunya Maryam. Jadi dia kata dia pun dapat roh Allah. Ini semua cerita, cerita rekaan lah semata-mata. Jadi mereka ni pun menisbahkan dengan nama Al-Hashimiyah, mereka berada banyak di kawasan Khurasan. Khurasan hari ini duduk dalam Uzbek, Uzbek ke Iran ke Iraq saya tak pasti, tapi dia kawasan-kawasan Asia Tengah ni lah. Okay. Sebab tu kalau kita tengok Afghanistan hari ini, mereka cuba deal, Taliban ni dia cuba deal dengan kelompok-kelompok Syiah yang duduk di kawasan Asia Barat. Mereka ni lah daripada kelompok ni lah, Kaisaniyah, Al-Hashimiyah, Al-Bayaniyah, kelompok-kelompok ni. Okay. Jadi Syiah tu dia exaggerate, dia berkembang, dia membesar, dan setiap kumpulan tu dia ada cerita-cerita yang nak angkat kumpulan dia orang. Okay. Habis cerita tentang Al-Hashimiyah, Al-Bayaniyah, ini pecahan daripada Kaisaniyah. Mereka ialah pengikut kepada seorang yang bernama Bayan bin Sam'an An-Nahdi At-Tamimi. At-Tamimi ni Bani Tamim lah. Mazhab ini zahir di Iraq pada awal kurun kedua Hijrah. Bayan mendakwa bahawa satu juzuk daripada sifat ketuhanan menjelma dalam diri Ali karramallahu wajhah, kemudian ke dalam diri Muhammad Al-Hanafiyah, kemudian ke dalam diri Abu Hashim, kemudian dalam dirinya, yakni Bayan bin Sam'an. Ha, ini dia sandar kata Bayan bin Sam'an kata. Tuan-tuan kena tahu, kadang-kadang dia orang ni buat cerita je, kata kata ketua dia orang kata, tapi kadang-kadang ketua tak kata pun. Di antara perkara yang menjadi ajaran ketuhanannya ialah Ali dan Bayan bin Sam'an itu ialah berada pada satu kedudukan, maknanya satu level, Ali dengan Bayan bin Sam'an. Perkataan Bayan itu telah disebut dalam Al-Quran, dan Bayan itu merujuk kepada diri pengikut mereka, diri ketua mereka, iaitu Bayan bin Sam'an. Iaitu ayat apa? Ayat 3 dan 4 surah Ar-Rahman. Khalaqal insan 'allamahul bayan. Dialah Tuhan yang menjadikan manusia, dan manusia itu diajar oleh siapa? Diajar dengan Al-Bayan. Al-Bayan tu maksudnya keterangan, Quran. Tapi geng-geng ni dia kata Bayan ni bukan Quran. Bayan ni bos kami lah, Bayan bin Sam'an. Semua orang akan diajar oleh Al-Bayan. Cerita ni sama macam Nabi Kaha ke Rasul Kaha di Selangor dulu. Dia kata surah Yasin tu turun pada dia. Tuan-tuan kena tahu, pengikut Nabi Kaha ni kalau tuan-tuan tengok, masih lagi ada, masih lagi wujud, dan dia orang berkeras dengan fahaman dia orang. Awal-awal kemunculan tahun 2000 berapa? 2003, 2005 macam tu lah. Okay. Kaha tu sendiri bukanlah orang yang, orang yang tak cerdik. Tuan-tuan tengok, antara Kaha dengan Ayah Pin, Ayah Pin tu dia bodoh banyak sikit pada Kaha, sebab memang dia sekolah tak habis. Okay. Kaha ni, dia kalau dia cakap bahasa Inggeris, fluently English dia okay. Dia macam yang Pinang tu lah, yang rambut tak basuh lama tu. Yang tu bercakap bahasa Inggeris pun kemah. Okay. Sebab isteri dia pun orang-orang belah sana lah kan. Okay. Tapi itu bukan indikator nak kata dia betul. Cuma ramai orang ikut dia sebab orang nampak dia tu universal. Macam Ayah Pin, dia bercakap-cakap macam tu je. Kuat dia tu kerana sihir je. Kuat dia. Bahasa Inggeris tak reti, Arab lagi jauh dia nak reti. Ha, yang Nabi Kaha ni dia, dia ada sikit lah kelebihan. Nampak macam intelektual sikit lah. Okay. Cuma nak katanya, dia kata dalam surah Yasin tu ialah surah yang diturunkan kepada dia. Samalah macam Bayan bin Sam'an.
Wallahu alam, betul atau tidak bayang bin Sama'an ni kata, ataupun boleh jadi pengikut saja yang buat dakwaan. Okey. Dia kata ayat ni khalaqal insan 'allamahul bayan, ertinya dialah Tuhan yang menjadikan manusia, mengajarnya pandai berbicara dengan terang yang nyata. Itu maksud sebenar. Katanya yang dimaksudkan dengan bayan itulah bayan bin Sama'an. Begitu juga firman Allah Taala, hadza bayanul linnas wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Ini ialah ayat 138 daripada surah Ali Imran. Bayan pada ayat tu ialah merujuk kepada bayan bin Sama'an. Bayan itu sendiri pernah mengutus surat kepada Imam Muhammad Al-Baqir yang berada di Madinah melalui seorang yang bernama Umar bin Afif. Dalam surat ini dia mengajak Al-Baqir beriman kepadanya. Imam Muhammad Al-Baqir ini sezaman dengan Abu Hanifah yang buat mazhab Hanafi itulah. Kita dah sebut sebelum ni bagaimana berlaku sedikit muzakarah di antara Muhammad Al-Baqir dengan Abu Hanifah. Muhammad Al-Baqir ni tak ada kena-mengena pun dengan Syiah. Okay. Jadi Bayan bin Sama'an melalui utusan dia Umar bin Afif hantar surat suruh Muhammad Al-Baqir imam tu. Bukan kecil punya orang, maknanya satu orang yang menjadi rujukan orang untuk beriman dengan dia. Lalu Muhammad Al-Baqir menyuruh pembawa surat itu memakan surat tersebut. Ha, ini dia kata dalam ni lah. Maknanya Umar tu disuruh makan surat tu. Sebaik saja dimakan, pembawa surat itu pun mati. Ha, maknanya Imam Muhammad Al-Baqir dia tak suka kawan ni duk mengarut ni. Okay. Dia kata sebagai hukuman kamu yang jadi utusan ni makan surat. Makan kertas tu, sudah makan mati. Makan kertas boleh mati ke? Kertas zaman dulu boleh mati kot. Sebab kertas zaman dulu dia daripada kulit pokok ataupun kulit binatang yang tak dibasuh elok, bakteria boleh ada situ, memungkinkan orang mati. Bukan kata makan kulit pokok, bahkan minum air yang bertakung di mana-mana tempat pun zaman dulu boleh mengakibatkan satu orang tu sakit. Kertas zaman kita ni lain lah. Kertas yang dah, orang kata apa, yang dah moden ni. Okay. Cuma nak katanya, dikatakan macam tu. Oleh kerana bayan dan ajarannya terlalu sesat dan menyesatkan, maka pemerintah wilayah iaitu Khalid bin Abdullah Al-Qusairi menahannya. Khalid mencabar bayan dengan berkata, kalau kamu boleh membinasakan tenteraku dengan isim yang kamu dakwa mengetahuinya, dipersilakanlah. Kalau kamu boleh lawan tenteraku dan kamu ni dakwa kamu ada isim. Isim tu bukan gila isim. Isim ni ialah mantra-mantra yang didakwa boleh memberi kelebihan. Sebab tu kalau tengok kelompok-kelompok tertentu yang mengamalkan ilmu kebatinan, sama ada dalam bela diri, sama ada dalam tarikat, apa-apa saja kumpulan zikir, diorang selalu dakwa ada Ismul A'zam. Yang mana nama-nama ni kalau guna, memang hajat akan dipenuhi, keajaiban pelik-pelik akan berlaku. Kebanyakan benda ni diambil dalam buku Majmu' Syarif. Dalam fatwa perlis, Majmu' Syarif ni memang diharam untuk dibaca, diedarkan dalam negeri ni lah. Sebab dalam tu memang banyak doa-doa yang tak ketahuan hala mari pada mana, termasuk bacaan-bacaan yang bersifat mantra ataupun jampi. Ada dalam buku tu. Saya ingat saya kenal kitab Majmu' Syarif ni daripada ustaz kita juga yang mengajar di sekolah dulu, zaman kita sekolah menengah dulu. Ustaz tu siap buat tazkirah asar guna buku tu lagi. Tapi masa tu tak tahulah buku tu mengarut. Ha, dia bagilah amalan-amalan pelik. Ustaz tu pun muda. Dia dalam 20-an lagi waktu tu dia jadi warden, dia muda lagi. Cuma dia macam berbangga lah boleh baca kitab Majmu' Syarif tu. Ha, sekarang baru tahu kitab tu tak betul. Okay. Cuma nak katanya dalam tu ada bahagian nama dia Ismul A'zam. Nama-nama yang hebat yang dikatakan boleh beri kelebihan-kelebihan yang pelik. Okay. Kelompok yang seterusnya ialah Az-Zuramiyah. Mereka ialah pengikut kepada seorang yang bernama Zuram bin Zuram, yang menyatakan bahawa imam selepas Ali dan Muhammad Al-Hanafiyah kepada beberapa orang daripada keturunannya. Selepas itu jawatan imam diserah kepada Abu Muslim Al-Khurasani. Di antara perkara yang menjadi kepercayaan mereka ialah bahawa Abu Muslim Al-Khurasani lebih baik daripada Malaikat Jibril. Dia orang ni sakan buat cerita. Baik daripada Malaikat Jibril, Malaikat Jibril salah hantar wahyu lah. Dia orang dakwa macam-macam. Okay. Bahkan lebih baik daripada Mikail yang hantar rezeki tu.
dan pemimpin-pemimpin malaikat yang lain daripada keduanya. Maknanya kalau ada lagi malaikat yang lebih baik, malaikat tu teruk Abu Muslim Al-Khurasani baik lagi. Okay. Mereka juga berkata bahawa Abu Muslim tidak mati. Okay. Dia macam ni tuan-tuan. Trend ajaran-ajaran pelik ni, dia akan angkat kumpulan dia ataupun dia akan angkat ketua dia dengan perkataan-perkataan macam ni lah. Ketua kami ni lebih baik daripada malaikat. Kita yang dengar, kita terkejut. Mungkin kita ni tak percaya lah. Tapi kalau orang yang mudah percaya, dia akan percaya. Sebab apa dia tala ke malaikat? Sebab siapa nak pergi tanya Jibril? Siapa nak pergi jumpa Jibril? Muhammad Jibril adalah di Mesir yang duk mengaji Quran tu. Okay. Siapa nak pergi tanya Jibril? Betul ke Abu Muslim Al-Khurasani lebih baik? Macam sebahagian orang lah, bila mana dia nak kata dia betul, dia akan kata, sebenarnya kawan ni sebelum dia mati, dia pernah puji aku. Ha, dah kawan tu mati nak pergi tanya buat apa? Payah lah. Orang politik pun sama. Saya bukan nak sebut orang politik, tapi nak kata orang politik pun, kalau dia nak kuatkan pendapat dia, dia akan kata, sebenarnya arwah tuan guru sekian pernah sama dengan kita. Ha, boleh kawan tu mati, dia pun boleh cerita. Ha, kalau kawan tu hidup, tak kata pula. Okay. Sebab orang yang hidup, senang kita nak pergi peresah maklumat dia. Orang yang boleh cari. Yang dah mati, yang tak tahu duduk ke mana ni, kita bolehlah cerita macam-macam untuk kuatkan. Okay. Jadi dia kata Abu Muslim Al-Khurasani ni lebih baik pada malaikat. Agama itu dua perkara sahaja, iaitu mengetahui imam dan mengetahui amanah. Sesiapa yang mencapai makrifat pengetahuan dalam dua perkara ini, maka mencapai martabat sempurna dan tidak payah beramal lagi dengan perintah-perintah yang dikenakan kepada orang yang mukallaf. Okay. Zuram ini juga dipercayai pernah cuba mempengaruhi Imam As-Sadiq dengan mengutus surat kepadanya, tetapi Imam As-Sadiq telah menolak sekeras-kerasnya dengan menegaskan, kamu bukan pengikutku. Okay. Kemudian ialah Al-Karbiyah. Mereka ialah pengikut kepada Abu Karb Ad-Darir dan setengah ulama menamakan dengan nama Ibnu Karb Ad-Darir. Golongan ini terlalu melampau memuja Muhammad Al-Hanafiyah sehingga melampaui batas akal dan agama, di samping mereka mempunyai pegangan yang sama dengan golongan-golongan lain yang sesat. Mereka juga berpendapat bahawa Muhammad bin Al-Hanafiyah tidak mati sehingga sekarang. Ini pecahan-pecahannya lah. Dia sekarang berada di banjaran Gunung Radwa, di sebelah kanannya singa dan di sebelah kirinya harimau yang sentiasa mengawalnya. Dia memberi rezeki, dia diberi rezeki yang tidak payah dicari pada tiap-tiap hari. Mereka juga berkata bahawa Muhammad bin Hanafiyah dihukum begitu kerana dia telah cenderung kepada Abdul Malik bin Marwan. Ini semua cerita-ceritalah. Macam tuan-tuan dengar 2-3 hari ni kan, ada satu orang penceramah, dia kata ada satu orang wali ni, karamah dia kencing atas batu jadi mah. Dia dapat karamah tu sebab tumpang karamah tu guru dia sebelum. Tak ada amalan apa pun. Okay. Video ni saya dah pernah tengok lebih kurang setahun lepas. Tapi tak tahulah 2-3 hari ni dia jadi viral balik. Okay. Dia ni bukanlah penceramah yang sentiasa duk cakap tu, yang sebelum-sebelum ni. Okay. Cuma nak katanya dia ni berada pada kumpulan yang samalah, kelompok yang sama. Okay. Benda-benda macam ni tuan-tuan, ianya ialah satu benda yang sedap, mudah untuk diungkap. Ha, tapi ianya satu benda yang tak ada faedah kepada masyarakat untuk dengar. Tuan-tuan boleh bayang, kalau dengar satu orang, karamah dia kencing di mana-mana tempat, benda tu jadi emas. Sebab tu saya kata, antara wali tu dengan Sultan Brunei, Sultan Brunei hebat lagi sebab dia dah kencing atas emas dah pun. Sebab tandas dia memang emas dah. Yang ni kencing batu jadi emas, ambil bola poket jual. Yang tu emas tu dah jadi tandas dah pun. Emas dah jadi tandas. Air kencing dia, najis dia dah mengalir pun atas emas tu. Okay. Cuma nak katanya, kalaulah boleh sampai tahap tu dalam Islam ni, maka masalah kemiskinan akan mudah diatasi dalam agama kita. Tak ada lah cerita orang miskin. Suruh wali kencing je. Tak cukup duit, suruh wali kencing. Kencing atas batu besar sikit, buat pergi kedai emas. Boleh setengah kilo ke, 2.5 kilo ke. Boleh buat rumah besar dah kawan tu 2-3 bulan lepas pada tu. Okay. Ini cerita-cerita yang orang kata apa, pertama tak tahu nak cari kat mana, yang kedua sikap suka bawa benda pelik dan rasa hebat boleh sebut benda pelik, itu ialah penyakit yang berlaku kepada sebahagian penceramah. Dia rasa lekeh kalau sebut benda biasa, nak kena sebut benda pelik baru rasa hebat. Dan ianya terjadi juga kerana
sebahagian pendengar ni pun dia suka pada cerita-cerita macam tu. Cerita-cerita macam tu tu rasa segar dengar. Kalau cerita-cerita kalau setakat bahas ayat Quran, biasa bahas ayat Quran, biasa-biasa suruh dia bahas, dia tak reti juga. Okey, cuma nak katanya ada orang dia rasa macam lekeh kalau dengar benda-benda biasa. Dia nak kena dengar benda-benda yang bersifat supernatural, macam cerita-cerita yang tak masuk akal tu. Okey, jadi inilah benda-benda yang memang akan berlaku dalam kelompok sesat mana-mana pun. Okey, seterusnya ialah Al-Kamiliyah. Mereka ialah pengikut kepada seorang yang bernama Abu Kamil yang berpendapat bahawa semua sahabat yang meninggalkan bai'ah kepada Ali hukumnya kafir. Mereka juga berkata bahawa Allah itu berkata-kata dengan semua lidah dan semua bahasa dan berdiri di semua tempat, menzahirkan dirinya dengan rupa manusia, sama ada secara seluruh rupa atau satu juzuk daripada manusia sahaja. Mereka percaya Allah Ta'ala boleh menjelma jadi manusia. Nah, ini kumpulan Al-Kamiliyah. Abu Kamil kembali hidup semula sebelum berlakunya hari kiamat. Mereka membenarkan iblis yang berkata dia lebih mulia kerana dia diciptakan daripada api. Api lebih daripada tanah kerana api itu bercahaya, kerana tanah itu tidak bercahaya dan api itu pernah disembah. Ha, ini pecahan daripada kelompok agama Majusi. Okay. Kemudian kelompok yang nama dia Muhammadiyah, iaitu kelompok yang dinisbahkan menunggu kelahiran semula Muhammad bin Abdullah bin Al-Hasan bin Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Walau dia telah pun dibunuh, mereka berkata Muhammad itu masih hidup bersembunyi di Bukit Hijir yang terletak di daerah Najd. Di akhir zaman nanti dia akan diperintah keluar. Cerita dia sama. Kumpulan ni dakwa. Okay. Ketua kita ni tak mati lagi. Nanti akhir zaman dia akan keluar. Samalah dengan Arkam pun. Kan tuan-tuan tengok sebahagian kelompok Arkam, tak kira lah nama baru dia macam-macam lah. Okay. Sebahagian pengikut mereka percaya bahawasanya Abu Ya Ash'ari yang telah dikuburkan di perkampungan, di kampung Pilin, Negeri Sembilan. Kubur dia. Dia tak mati. Dia akan keluar balik. Sebab tu kalau tuan-tuan pergi ziarah, pergi tengoklah kawasan kubur tu. Okay. Nak pergi ziarah bukan kubur Nabi pun. Okay. Dia akan ada orang-orang dia yang jaga. Masih lagi ada orang. Sebab masih lagi percaya bahawasanya imam tu ataupun ketua dia orang tu akan keluar. Walaupun dia orang cuba menafikan sekeras-kerasnya tentang benda tu. Okay. Tapi benda ni dia bergerak secara underground lah. Secara bawah tanah. Okay. Kemudian Al-Hishamiyah, golongan ini mempunyai dua puak, pengikut Hisham bin Al-Hakam Ar-Rafidi dan pengikut Hisham bin Salim Al-Jawaliqi. Yang pertama berpegang dengan mujassimah, iaitu ajaran atau fahaman yang menyatakan bahawa Allah itu berjisim walaupun tidak sama dengan yang lain. Yang ni baru betul mujassimah sebenarnya. Yang datang pergi jumpa MB hari ni tu yang duk kata orang mujassimah tu, tu cerita lain. Tu nak kata ke orang lain bubuh alamat rumah orang lain. Last sekali orang pergi ambush rumah orang lain. Okay. Itu antara benda yang berlaku lah. Kita beri lalu azan tu. Sikit lagi. Al-Hishamiyah, iaitu dua orang Hisham, Hisham bin Al-Hakam Ar-Rafidi. Yang ni ialah kelompok mujassimah yang berpegang Allah Ta'ala itu berjisim walaupun tidak sama dengan yang lain. Maknanya kalau tangan, ianya ialah tangan yang menyerupai makhluk. Itu fahaman dia orang. Okay. Kemudian kelompok yang sama tapi ikut Hisham yang satu lagi, iaitu Hisham bin Salim Al-Jawaliqi. Mereka lebih melampau lagi dengan membawa pegangan mujassimah dan musyabbihah sehingga mereka berpegang dengan fahaman yang menyatakan bahawa Allah itu berupa manusia tetapi tidak berdaging dan berdarah, bahkan dia adalah cahaya yang putih mempunyai panca indera yang lima, mempunyai tangan, kaki, hidung, mulut, mata dan telinga. Dia mendengar dengan yang lain daripada apa yang dia lihat dengannya. Yang ni lah musyabihah mujassimah ni. Yang orang duk bising rata nak tala kepada orang-orang tertentu ni. Sebenarnya ianya ialah satu kelompok dalam Syiah. Syiah pula duduk bawah hulat Syiah. Dalam hulat Syiah tu kumpulan Kaisaniyah. Dalam Kaisaniyah duduk Al-Hishamiyah. Dia punya susu galur tu. Ya. Tapi orang yang buat tuduhan, dia tahu tak benda ni? Okay, dia tak tahu. Walaupun buku ni ditulis oleh bos dia orang pun. Sebab tu saya selalu sebut, buku ni bukan orang-orang yang sudah sinonim dengan tuduhan-tuduhan yang tak betul. Ialah orang yang ada kedudukan yang besar. Presiden dia orang yang tulis buku ni. Okay.
Dan buku ni bukan buku lama, inilah buku baru. Ada orang waktu saya bahas bab Wahabi dulu dalam buku ni, dia kata tu pendapat lama tu. Pendapat lama apa, buku 2021, buku baru. Okay. Dan buku ni ialah susunan daripada orang yang ambil nota dalam kuliah dia, kuliah mingguan di Rusila tu. Tu saja. Sama ada kita nak terima tak nak terima. Ketua sudah menyatakan benda ni ialah khilaf yang boleh diraikan, tapi kita tak nak pakai yang tu. Kita nak pakai yang lain. Okay. Cuma dengan sebab malu nak kata kepada dia sebab dia ketua kita, jadi buat diam je lah. Inilah sikap tidak jujur dalam mengikuti satu orang. Ha, kalau kita ni satu orang yang katanya harmoni, dengarlah benda ni dan jelas apa yang nak disampaikan dan apa yang orang beritahu. Okay. Kemudian kelompok Syiah yang terakhir sebelum kita masuk mazhab Khawarij pada minggu seterusnya, kelompok Syiah di bawah Kaisaniyah ni, nama dia Asy-Syaitaniyah. Nama pun semacam lah. Yang lain tu macam okey lah, Bayaniyah. Syaitan ni, ada orang nak bagi nama kumpulan dia Syaitan, tapi pergi masjid. Macam bid'ah kat tuan-tuan. Bid'ah orang tak suka. Walaupun orang tu dia mengaku ada bid'ah hasanah, dia pun tak berani bagi nama kumpulan dia orang ialah kumpulan bid'ah hasanah. Dia nak panggil dia orang pun Ahlus Sunnah Wal Jamaah juga. Okay. Sebab apa? Dia bukan benda yang elok pun. Okay. Okay. Tengok. Asy-Syaitaniyah, mereka ialah pengikut seorang yang bernama Zabu Ja'far bin Nu'man. Abu Ja'far bin Nu'man. Ini disilat eja dalam buku ni. Abu Ja'far bin Nu'man Al-Ahwal Ar-Rafidi, yang digelar juga dengan nama Syaitan At-Taq. Nama dia. Syaitan yang pandai bercakap. Dia. Nama dia. Dia ada orang kena panggil syaitan, dia marah. Dia ada orang kena panggil syaitan, dia bangga. Okay. Dialah di antara orang yang bertanggungjawab membawa suatu fahaman dalam mazhab Syiah bahawa imam itu kepada orang-orang yang dinaskan secara tertentu. Lalu mereka berkata bahawa yang dinaskan itu ialah Zaid. Dia mengarang sebuah kitab berkenaan dengan imamah. Di dalamnya dia menafikan firman Allah Ta'ala, Thaniyathnaini idhuma fil ghar, dalam surah Taubah yang 40. Artinya salah seorang daripada dua orang ketika keduanya berada dalam gua, iaitu Abu Bakar dan Nabi, iaitu peristiwa Rasulullah SAW bersama Abu Bakar dalam gua Thawr. Dia sependapat dengan Hisham bin Salim Al-Khawaliqi yang berpegang dengan ajaran Mujassimah. Yang berada dalam gua bukan Abu Bakar, tapi ialah Allah yang menyerupai manusia itu. Dan sependapat pula dengan Hisham bin Al-Hakam Ar-Rafidi yang menyatakan bahawa Allah Ta'ala itu mengetahui dengan sendirinya, tetapi mengetahui dalam perkara yang ditakdirkan olehnya dan dikehendaki sahaja. Tetapi kalau sebelum ditakdirkan, dia tidak mengetahui. Dia mengurangkan sifat alim dan khabir Allah Azza wa Jalla. Demikianlah sebahagian daripada beberapa ajaran yang lahir di dalam mazhab Syiah, di samping terdapat di dalamnya beberapa perkara lain yang juga mempunyai pengikut-pengikutnya yang disebut secara tafsil. Okay. Jadi inilah cerita Syiah. Panjang eh. Kalau kita tengok perbahasan Syiah ni, dia bermula dengan apa? Dia bermula dengan Zaidiyah. Daripada Zaidiyah, kita dah habis sampai Syaitaniyah. Okay. Last sekali, Syaitan juga last sekali. Ha, situ dia punya tempat asal dia. Tapi macam saya sebut tadi lah, orang Arab bila mana sebut syaitan iblis, dia ada dua konsep. Pertama, dia rasa benda tu penghinaan. Yang kedua, dia rasa benda tu pujian. Sebab dulu saya pernah, waktu saya belajar di Jordan ni, satu orang pensyarah saya ni, dia orang Jordan tapi belajar di Mesir. Tapi dia punya, dengan sebab lama mungkin belajar di Mesir tu, dia punya lahjah cakap tu lebih kepada dialek Mesir lagi. Okay. Dia mengajar tafsir. Saya ambil subjek dengan dia lah. Okay. Ada beberapa orang yang kiranya top 10 dalam kelas tu. Okay. Ada satu orang ni, markah dia full. Markah dia 20/20. Dia ujian ada 3 kali, satu ujian tu 20. Exam. Doktor ni panggil. Dia kata, mari. Dia pun angkat kertas jawapan kawan tu. Dia kata, tengok dia ni. Dia tulis jawapan ni, semua betul. Dia ni betul-betul iblis. Mensyarah tu kata pada kawan tu. Geng-geng Arab ni semua diam. Tak ketawa. Yang Melayu je ketawa. Sebab Melayu dia ingat, doktor ni kata kawan tu iblis. Okay. Rupa-rupanya, memuji orang dengan iblis di sisi Arab tu ada. Sebab apa? Iblis ni dia licik.
Kita tak perasan rupa-rupanya dia tengah goda kita. Jadi dia nak kata pada budak yang jawab betul tu, dia kata, budak ni punya cerdik, aku tak boleh kesan kat mana dia jawab salah. Macam iblis punya pandai. Itu maksud dia. Jadi syaitaniah ni dia bangga. Ni yang kata Abu Ja'far bin Nu'man al-Ahwal ni, dia sendiri digelar dengan nama syaitanut taq, syaitan yang pandai bercakap. Maknanya berbelit kiri kanan kiri kanan sampai tak nampak, tak perasan. Dia bangga. Jadi ini kelompok terakhir, dan insyaAllah kita akan masuk khawarij pada kali yang seterusnya. Moga Allah Ta'ala beri rahmat dan berkat. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.